Assalamualaikum and welcome back to my channel. Today I nak buat Mr. DIY haul. Tengok tak berapa banyak yang I beli Mr. DIY. Banyak benda ni punya harga dia RM85.54 sahaja. Banyak tak lah. Resip Okay, first barang yang I akan korang ialah highlighter. Highlighter ni harga dia RM4.70 sahaja. Korang akan dapat 5 pieces. Nice kan colour dia. I harap highlighter ni semuanya bagus. Okay, korang tengok macam okay ni ke macam tak, I don't know. Nanti I akan try. Okay. Okay. Next item is sellotape. Cute ke tak? Okay, I nak beritahu korang something. Jenis I ni pantang masuk Mr. DIY ke Kaisan ke and kedai-kedai macam tu lah. I jenis pantang gila nampak benda yang cute, cantik. Memang tak boleh. Kalau nampak je akan terus ambil masuk dalam bakul ke and whatever and terus beli. Sebab I memang tak boleh. Habit I memang tak boleh nampak benda macam tu. Bukannya benda tu berfaedah pun sebenarnya. Just beli sebab comel je. Macam tu. I pun tak tahu memang habit I macam tu ke, ataupun korang ataupun girls yang kat luar sana pun macam tu. Memang suka tengok benda yang cantik, comel kan. Siapa tak suka kan kalau tengok benda yang cantik dan comel kan. Tu memang habit I. So harga selotip ni RM6.90. Korang akan dapat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pieces selotip. Nice. Okay, next I beli stiker sushi. Okay, so cute. Tengok nama dia pun cute. Frank Seal. Seal ke Seal? I don't know how to pronounce. So comel kan. I rasa tak banyak pun dalam dia, tapi sebabkan dia comel. Macam tadi I kata, sebabkan ni comel je I beli. Tapi tak apa, boleh je nak siapa yang buat bisnes tu nak bagi free gift stiker ke, nak letak dekat nota-nota korang ke, student kan, boleh. So berbaloi. Next I beli sesuai je kalau untuk student ke apa kat rumah. Walaupun kita lepas nak balik, untuk simpan di rumah pun okey. Okay, next I beli, mesti confirm korang suka. Sekejap. Okay, I beli 5 beli 1, 2, 3, 4 pieces I beli. I beli tengokkan colour dia semua dah lawa and cute. Colour pink and blue. Kalau tengok design dia pun simple je. Okay. And lagi satu I nak beritahu korang yang I ni suka sangat buat collection 5 collection ke collection 5, I don't know. Sebab I rasa benda tu macam file-file dekat Mr. DIY, dekat bermana lah, semuanya cantik. Lepas tu murah. Kalau tak, harga ni just RM1.30 sahaja. And ada yang harga dia yang ni kot RM90 je. And I tak nak lepaskan peluang, sebab ni pun tinggal 2 pieces je tadi. So I terus grab.
dekat luar, dekat I punya bilik study apa semua tu, banyak lagi file yang beli tapi ada yang tak guna. Ni pun I beli untuk maybe kegunaan akan datang kan. So untuk student yang memang suka banyak kertas assignment tu, korang boleh simpanlah dalam file ni, okay? Sangat membantu anda semua. Okay, next. I beli kertas kajang. Okay, harga pun murah, RM4.25 sahaja. Ada 70 sheets. Okay, dia pun student pun okay juga. Beli student ke siapa ke nak beli tak kisah. So sesuai. Okay, next. I beli apa? I beli organizer ni harga dia, tengok sekejap harga dia berapa. Organizer berapa ni? Oh, RM3.50. Organizer kau boleh letak makeup ke apa-apa yang kau nak letak. So I beli ni nak letak apa I beli? Bukan makeup, macam barang keperluan lah kalau nak letak dalam ni. Dia banyak warna lagi, so I nak colour putih sebab nampak nice. Okay, next I beli, okay, ni bukan I beli, ni my abah beli. Gunting ni harga dia, gunting scissors RM5.50. Korang akan dapat 2 ni. Okay, lagi I beli apa banyak sangat. Lagi I beli sikat lagi. Sikat ni ayah I punya rasanya, tak tahu berapa ringgit. Okay, next beli hanger. Ni macam membantu jugalah siapa yang baju banyak gila. Ni macam ni contoh dia, korang boleh sangkut dekat hanger tu. So korang punya wardrobe tak ada lah macam banyak sangat nampak macam baju berselerak sangat. So dia macam lebih macam kurangkan ruang dekat dalam almari korang. Kapal terbang tadi lah lalu. So bising gila. Okay, tak dengar dah. Okay, ni contoh dia. Harga ni RM2 je. Korang akan dapat 1, 2, 3, 4, 5. RM2 akan dapat 5. So ni pun sesuai juga untuk siapa yang banyak baju and nak kemaskan bilik, bukan bilik, almari. Okay, next. Okay, I beli hanger ni RM2 saja. So RM2, RM4. Ni saja dan nak beli sebab nak bagi sama je dalam hari tu baju. And hanger lagi, tapi hanger ni lain tau. Hanger ni macam untuk kau letak towel macam ni, macam apa yang dia tunjuk ni, towel. Boleh je letak seluar ke macam kain ke kan, letak kat almari. So macam jimat jugalah ruang korang. So tak payah lipat-lipat dah, just hanger. Okay, dah habis dah. Okay, okay, this I beli ni sajik je sebenarnya beli. Harga dia RM4.68. Kau faham lah ni untuk apa sebenarnya kan? Okay, and then I beli stiker, wallpaper stiker. Tinggal ni je, harga RM11. And kalau tengoklah yang kat belakang tu, okay, yang dah siap. Sebenarnya tadi tak balut ke tak apa pun, tapi terus dibuat tadi sebab tak tahu dah kan nak buat apa. So masa balik pada mesti DIY tadi, terus je buat kat belakang tu.
Sebab kat belakang ni mula dia banyak gila stiker yang kecil dulu. I pergi tampal so nampak macam tak nice lah kan. So I macam nak beli kat Shopee mula, tapi kalau beli kat Shopee macam lambat pula sampai. Lepas tu postage lagi, sebab ada certain shop yang tak ada dia bagi free shipping kan. So I pun ajak ayah I pergi Mr. DIY dekat sini je and beli RM11 je. Kalau kat Shopee I rasa RM14. Tu pun berapa cm je. So kalau korang nak hias bilik ke, korang just pergi Mr. DIY, semua benda ada. Okay, and last item kot, sebab ni paling I suka, comel gila. Okay, sekejap. Aduh. Okay, besar. Tada! Wow! I beli floor mat, tapi comel. Korang tengok ni, panda dia banyak gila, memang banyak gila design tau. Tapi dia ada gambar apa lagi katak ke apa lagi, macam-macam lah, rabbit. Tapi I rasa ni comel. I nak buat thumbnail lah, sekejap. Okay, lawa gila, smooth je dia punya ni. Tengok ni pun dia tersorok tau kat Mr. DIY. Mula tak nampak pun, tapi macam tengok macam ada something kat dia macam yang menarik perhatian. So I ambil, tengok, wow, comelnya kan. So I terus pergi scan, harga pun murah je, RM14 sahaja. Korang boleh lah letak dekat bilik korang kan. So cute. Okay, that's all from me untuk Mr. DIY haul. So kalau korang nak I buat video lain ke ataupun Mr. DIY haul lagi, korang boleh comment, like and subscribe my YouTube channel. That's all from me. Thank you. Bye bye. Assalamualaikum.